علمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا كل شيء دعانا إليك عز وجل برحمتك يا ربي كل أوقات سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب سلمنا كل هداية منك يا الله يا الله حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله يا الله كل هداية منك يا الله يا الله حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله يا الله طول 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 للزمان سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا لعلنا في كل حالنا لعلنا في كل حالنا مملوء بالحكمة مملوء بالإيمان مملوء بالحكمة مملوء بالإيمان سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat petang, selamat tengah hari, selamat berjumpa, selamat berpuasa kepada muslimin dan muslimat dan pelajar-pelajar tajwid, pelajar-pelajar Al-Quran yang dikasihi sekalian. Apa khabar sidang penonton dan pelajar semua? Semoga berada dalam keadaan sihat walafiat. Selamat maju jaya. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Taala. Selamat datang orang yang masuk dah tu, selamat datang. Sama-samalah kita pakat chair.
untuk kita ambil pahala walaupun sikit. Pahala boleh puasa ni ganda. Tengok saja tak sisi puasanya rugi lah. Laba tu mana, kalau kita tengok tu saja, tengok laba boleh, kita boleh pahala. Kalau kita share, boleh lagi pahala, kau banyak lagi. Lepas tu jangan lupa orang nak baca, komen dulu. Komen, nah, komen dulu. Orang nak baca, komen dulu. Bagi siapa orang nak baca tu, jangan lupa komen dulu lah. Nombor siapa, nombor siapa, komen dulu. Alhamdulillah. Siapa ada soalan, komen tanya soalan. Nah. Ayah mana Pak Mustah nah? Lama ni orang baca ni. Orang surat besar ni. Yang pentingnya kita belajar Quran. Pentingnya kita kena bersuara, dan untuk ngaji kita latih praktik. Kita belajar bersuara banyak. Jangan kita dengar saja. Dengar saja ni ya. Orang panggil tak nak jadi mana. Nah. Dengar saja tak nak jadi mana. Kita kena latih-latih nah, latih suara, latih suara. Belajar suara, suara. Sikit sari, sikit sari istiqamah. Sikit sari. Payah tu bahasa dia. Nah, kalau mudah tak nak belajar semua. Payah tu bahasa dia. Nah. Rajin, rajin, payah nak rajin. Bagi orang yang paling payah ni, paling banyak rajin dia tu. Tu. Nah. Ya mak komen, ya mak Pak Mustan eh. Ya mak Pak Mustan. Lama gini ni. Ha, tu rinyuk. Direct. Napa kena tambah hari napa ni? Apa kena tambah hari ni, hari ni. Aduh, hari ni marah tak orang. Ya untuk marah itu orang baru-baru. Tak hari ni orang lama-lama. Orang lama untuk hari ni, dua hari ni lah. Tak habis lagi Pak Muk. Hijak hari ni. Sudah ku apa tahu. Testah-testah kejap lah. Dah lagi. Ni mak baca soalan dulu. Soalan dah gedak ni. Baca soalan sikit. Assalamualaikum. Tu komen sikit. Waalaikumsalam. Tuan-tuan berkata. Assalamualaikum raja semua. Assalamualaikum. Selamat datang semua. Ngut ambil plan ni Pak. Masya Allah lah. Dan plan ni Pak. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Siadakan. Bo mati jumpa dengan fo berbaris berbaris. Baca lagu mana? Baca izhar nah. Bo mati berjumpa dengan fo baca izhar. Tak ada ayat tiga apa baca biasa. Baca biasa nah. Riwayat afah baca biasa. Baca kalau baca idgham tu qira' lain, qira' lain nah, qira' Abu Amrin. Assalamualaikum ya mak dan semua-semua kawan. Nah. silakan nah siapa boleh queue nombor 1 nombor 13 nah nombor 13 silakan nombor 13 ya mak buka lalulah ayah mak tak pernah baca contoh dan sebagainya nah ayah mak pentingnya nak we kita orang ngaji tu baca nah ayah mak baca kena tak kena sedap tak sedap yo yo tu hayo mak nah yang pentingnya orang hak ngaji tu kena baca nak baca orang hak ngaji dah nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم فهم غير المغضوب
Amin. Surah Al-Lail. Bismillahirrahmanirrahim. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى جكري ري والنهار والنهار ري نريد بيبز والنهار إذا تجلى ري تقوق والنهار إذا تجلى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. Dengar lagi, dengar lagi. Yang ada unsa tak dengar. Unsa. وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. Lama. وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى وَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة دنو وما لأحد عنده وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. بِهِلْ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. وَجْهُ كَقَلَهُ. إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. Ha, kan lama sini. إِلَّا ابْتِغَاءَ ya tak ada itu dia nah. Tak ada إِلَّا ابْتِغَاءَ. Wei cepat. إِلَّا ابْتِغَاءَ. إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Ya, anak-anak dah. Fatrah. Ha, boleh lah. 5 minit dah. Tak apa lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimah sadadatum surah Nahl. Baca idgham atau qaqalah? Baca idgham kita tengok tak payah dalam ayat sulih tulis sadu. Ya tulis sadu sadadtum, ya tulis sadu sadadtum. Kalau sadadtum tu izhar apa panggil? Kalau baca sadadtum tu idgham. Supo ngabattum. Idgham gapo? Idgham tajanisain. Tadatu tadadhu. Kita ingat kaedah tu di ayat afah nah. Ta da ta salah satu huruf gapo jupuk
dalam tadapa tiga huruf tu, maka kena idgham. Hak ni dah jumpa ngata sadadtum, kena baca sadadtum. Supaya dengan abadtum, baca abadtum. Nombor seterusnya 19 nah, 19. 19 siapa ada tanya soalan, tanya deh. 19, 19. Lepas 19 20. Nak tanya ke apa? Tanya, komen tanya surah ke apa, ayat ke apa. Moleknya royak ayat katik je mak, tak kena cari tambah nah. Surah ayat. Ha, kalau surah tu banyak, ayat dengan surah ni mestilah kena royak. Kalau tak royak pun boleh cari, ya lambat sikit lah. Kalau royak tu dia. Nombor 19 dah tak tu? Kita pergi cepat-cepat lah. 20. Nak pergi dua-dua lah. Bubuk tu. Dua-dua je degah sikit. 20. 19 dengan 20. Siapa dah siapa, baca dulu. Sebab ada-ada lambat kita tunggu. Tunggu lambat ayah mak nak hurai ke apa-apa pun yang tiba salah. Nah, kita tengok sini ya. Atqa, asqa. Sini ni dia tulis pandak, kita baca wakah kena panjang eh. Atqa dengan asqa. Sebab apa dia tak tulis panjang? Kerana dia hazah untuk baca wasal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surah Al-Adiyat. Al-Adiyat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kan wasa bismillah. Siapa ya, Pak? Kan wasa amin bismillah. Dua. Wal 'adiyati dhabha. Fal muriyati qadha. Falmughirati subha wa asarna bihi naqa fa wasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala zalika lashahid wa innahu lihub بِالْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Anak Al-Qari'ah. Kalau tu gua. Ayo mak sumbi mak ayam ayat asal tu lah tudung itu. Oh gitu. Ya. Al-Qari'ah. Dadah. Al-Qari'ah. Jaga tu tak say. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Haa, ingat sikit. Kali lagi, haa. Al-Qari'ah. Tak jadi. Mal-Qari'ah. Haa, sijak. Wa maa
adraka mal qari'ah. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthus. Ulah tabi angin kahkal. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthus. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthus. Watakunul jibalu kal ihnil mangkus. Eh ngak ah supo tak? Supo ya reh? Eh ngak ah. Oh, oh supo dia lah. Kalau tak kena, tak kena dua. Tak apa lah. Fa'amma man takulat mawazinu. Takulat, urutah wangi. Takulat. Takulat mawazinu. Fahuwa fi 'ayshatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuh. Jaga wa na. Wa amma man. Wa amma man khaffat mawazinuh. Fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Narun macam lu run. Narun hamiyah. Cuba kata ha. Ha. Ai. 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 Ah, dia ya, kena ya. Ah satu-satu dulu. Ya rubik tak ya mak, ya nak rubik tak. Ya kita kena kata ah dulu. Ah, lepas tu dulu. Ah. Ah. Hmm. Ya tak gig ya mak nak rubik. Ah ya mak ni. Ya. Apa ya mak? Kau belajar. Kau mula baca ya. Mula lah dulu minggu depan insya-Allah ya mak. Ya. Ya mak tanya mak. Sama-sama. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, milih belah nah. Tolau mai tit. Ya mak ambil masa lah. Ta'jab fa'ajabun, yaghlib fasau. Kokolah nah. Kita tengok tak payah dari surat Karim tu ya ada surat Karim ke surat Majid tu. Ya ada sa'du si'adah. Kalau tak ada sa'du, kalau ada sa'du si'adah tu atau idgham tajanisain. Kalau tak ada sa'du hak tu izhar. Hak ni tak ada sa'du ni ya lib fasau. Ya lib fasau nah. Pas kalau kita ingat kaedah tiap-tiap dari wayak fah ni mutajanisanya tadadha ba dengan mim ya. Kalau mutaqariban lam dengan ra patu qaf dengan kah. Tak ada dah hak lain cut dia. Tak ada dah hak lain tak ada dah. Jadi ba dengan fa tak ada, tak ada. Ta'jab fa'ajabun yaghlib fasau. Kena baca kekalah izhar dia panggil. Bagaimana baca idgham atau izhar? Baca izhar nah, tak ada idgham, riwayat fath tak ada idgham. Ba dengan mim saja. Hak idgham irkam makna saja. Ya bunayya irkam makna wa la takum ma'al kafirin. Lepas tu apa lagi? Badtum ke apa tu? Tu mutajan isain. Tadatwa thadadwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sani tu dah terima untuk akak. Ya lama, ya lama orang lain masuk dulu. Ayah mak buka peluang untuk kenal dulu. Terima awak kata terima itu tak akak. Ya. Ya baca lah. Ya surah ke apa tu? Surah Asy-Syamsi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
siratal mustaqim siratal ladzina siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا تجلاها. Aku mana lebih tu? Mula. Tukar huruf. Mula. Tukar. Wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha. Dengung ya bunyi mana? Dengung eh? Ya. Dengung bunyi lah hidung lah kan? Ya. Ha, yang ini bunyi lah mulut. Wa nafsi siu kop mai tu wa mulalah ha mula kali lagi sawa wa nafsin wa ma sawaha rutan ni pi wa taq tu tebah wa ta wa taq ha wa taq tu rukah pula taq ta taq ha taq ha gitu ta ni pi qaf tebah taq ya tidak tukar huruf ha fa alha fujuraha wa taqwa. Jadi rukah tu watak taqo ta ni pi qaf tebal taqo wataqo wa ta cuba kata ta taqo taqo ta ni pi yang taqo tebal pula ta taqo ha mula fa alhamaha ni kena latih dah ni nah ni payah ni tak boleh takok tu tak apa pergi dulu tak apa tinggal buat kambang tu buat kambang tinggal tu ya pasal habis masa ada dah 8 minit dah nak cek ya fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Haa, gitu. Haa, tu. Boleh dah. Afu. Kokoloh. Yang ni bunyi kokoloh. Afu. Tu tak si. Qada aflaha man. Kalau qada afu. Tu kokoloh. Ya. Qada aflaha man zakkaha. Wa qada khaba man wadda yang wadda lah wadda ya di idgham man dassa yang wadda wa qad khaba man qada susuk nu yang gi wadda man das ha tu wadda mula wa qad khaba man dassa yang akid lidah tek dinung lah man das tu ya di idgham pula
Yang akhir idgham mandas. Tu idgham lah lagu tu. Wa qad khaba man dassah. Boleh dah. Ha, waktu sekat ni dulu tak apa, bagi dua nah. Tak ada apa salah, 5 minit lah, 6 minit lah tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih ya. Sama-sama. kita kena ingat-ingat eh. Gapo tu? Orang panggil hukum gapo? Hukum idgham apa? Ikhfa. Ikhfa ni ya lidah kita ya sedak nak pergi kot tu. Lidah kita ya sedak nak pergi kot tu lah. Tapi ulama tak ada royak kata suruh buat huruf lalu idgham dah. Lidah ulama buat idgham dah. Ya hak huruf nak pergi kot tu kita kena buat huruf ya jumpa ni, buat makhraj huruf ya jumpa ni ya empat huruf seterdengung. Ya wa min hak lain pada tu ulama royak kata ikhfa. Ikhfa tu kita pakai kaedah. Lepas tu kita ngaji yang guru-guru royak gono. Jadi guru royak ikhfa ana gi buat lawe dengan kaedahnya iaitu kaedah ikhfa gi baca cara idgham. Mandassa tu idgham. Mandassa. Mandas. Kalau manda tu idgham. Maya tu idgham. Lagu tu nah. Lepas dia nak bawa tu dah bawa lah lagu apa kalau ngaji lagu tu. Ya mak tak boleh terima tu sebab dia budak-budak tu ya mak biasa fikir sendiri dah buat lagu tu. Tapi ada ya mak royak-royak tu oh ya tu kita fikir betul lah kena. Fikir betul lah kena tapi ya mak nak turut hak kaedah guru ajar lagi sebab ada sanad panggil guru. Guru ajarnya ikhfa iaitu kita baca wak wak suara barisa lepas tu wak suara deng. Pas wak gapo dak wak gapo perkara lidah kita tu. Dia panggil ikhfa susuk nun. Kau dah tu ya. Tak ada suruh wak makhraj huruf je jumpa. Tapi ada gak orang Arab yang ikut tu dah. Tak apalah dia mana nak pakai taklih tu. Bagi Yahmat lagu tu tak kena lah kalau kita baca mandasah tak kena. 43. 43 49. Siapa dulu 43 49. Pecek lalu lah tak usah tunggu Yahmat panggil lah. Tengok Pak Mu tu. Lepas pada 43 49 lepas 49 3 pula ha gitu. Dia panggil dia lambat lah. Sebab pendek ni yang lambat nak boleh sapam kita 5 tek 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 5 5 detik okey 5 detik. Nah tu cara ikhfa nah cara ikhfa susuk nun ya royak susuk nun. Cara idgham masuk. Masuk ni buat mukhraj huruf ya jumpa. Masuk mukhraj huruf ya jumpa. Maknanya kita baca lidah kita buat huruf ya jumpa lebel siap-siap buat lalu dah. Tu huruf itu idgham. Kalau ikhfa ni jangan buat ya susuk nun saja. Ya tak suruh buat huruf ya jumpa. Dan tak suruh buat nun. Ikhfa antara izhar dan idgham. Izhar buat nun. Idgham buat huruf ya jumpa. Siap-siap makhraj lidah kita tu huruf ya jumpa. Buat lalu dah. Buat lalu dah. Okey siap nak buat tu tak panggil siap nak buat tu tak ada dalam hukum tu kecek saja ya. Buat usiat. Tu buat usiat tu panggil idgham. Siap nak buat tak ada buat lagi. Allah halus silangat siapa gitu mau halus dak. Ya tiga ya. Ikhfa susu nun. Jangan buat nun, jangan buat huruf ya jumpa. Tiga tu ya, tiga tu ya. Mak ngaji tiga tiga tangga tu ya. Tiga tangga tu ya. Assalamualaikum. Nak baca rana ni thank you demo ni. Tak saya ya. Thank you demo ni ha. Ya. Kalau dak leg dagi ya. Eh, ya mau macam tu. Ya. Apa? Nombor 43. Nombor 43 ada tak? Tak ada 43 49 dulu nah. 49 dulu. 43 49. Satu. Ana ni, ingat dia nak panggil dua dah tu kat ligus eh. Tak apalah dua tu pecek. Pia nak pecek pun tak apa dua tu. Siapa cepat pecek dulu. Dua-dua tu siapa cepat pecek dulu. Tunggu sekejap 5 minit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah. Ayat 1.
Ya, satu. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم صلاة ومن ويقيمون الصلاة ومما وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون قَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون عذاب بن جاك بن بن ولهم عذاب وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس ada senyap tu. Halo. Ya. Senyap. Podu ha. Qalu anu'minu kama ala innahum
وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين Nombor seterusnya nombor 43 03 03 03 43. Siapa cepat dua kali ni? 43 dengan 3. Saat ni 49 saat ni lah. Ni 43. 43 gimana tu? 43 buat saya rebeng ke? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya rebeng asak dah? Oh. Oh. Boleh aku saya rebeng ni. Tak ada saya. Tagi ni yang maaf. Lagi ni? Oh, what are you got? Esok. Oh, tak apa. Ada kira okey ni, tak kata mengajar si umur ni tak. Pas nak angkat saya rebung, basi esok. Tak, saya pergi esok lah. Esok lah, Ya, surah apa ni? Surah wal-asr. Wal-asr. Asr payah tu. Asr. Wak dua, wak satu-satu. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يعني يمبح gitulah ya tak say gitu إياك نعبد وإياك gitu إياك نعبد وإياك نستعين Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Huruf 'ain. Asamo. Wal asr. Itu. Wal asr. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihat. Wa tawafaw bil haqq. Haqq ni pi haqq. Betul. وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق tukar saw dulu saw وتواصوا بالحق naye kana bunyi lebih hakq wah beno hakq lidah kaki umi lidah belakang hakq dalam ko kalau ada hakq atau nipi gitu. Wa tawafaw bil haqq. Oh, takut nak tubik suara. Wa tawafaw bil haqq. Dengar sikit. Tuh, mak tak dengar.
Eh? Dia dah ni, dia orang mahu dengar. Wah. Kena masuk dalam bu. Sudah bilik eh ha. Haqqo. Sau sau tak tak tebal. Sau. Sau. Ah mula mula kali lagi. Wa tawasau so so. Tawasau bil haq. Haqqo. Haqqo. Tebal tu. Baik. Tebal dah lah. Kena kena pergi. Tak pergi ni pi. Watawa. Watawa bil sabr. Bis sabr. Bis sabr. Watawa bil sabr. Kan alih le di komariah tu. Izhar kena syamsiah. Idgham syamsiah. Bis sabr. Bis sabr. Kalau bil sabr tu izhar bunyi lam. Dia tak boleh bunyi lam tu lah tak ada lah. Bis sabr. Sabr. Wa ra di. Sabr, sabr, patr ubun ra. Sabr. Patr ra. Sabr, sabr. Sabr. Gitu. Tapi yang dia di ber, ber. Tak si ber tu pula. Bis sabr. Alih alih. Ber alih. Ana bunyi le, tak leh bunyi le dah. Bis. Bis. Bis sabr. Mula. Watawasau bil sabr. Kan no. Kau payah ni nampak ni. Ben kau payah ya. Aku mana. Alif lam tu tak sah dah lah, tak baca dah alif lam. Bil tu tak sah dah. Tak ada tu. Watawasau bil sabr. No tak baca ni surah ni ni. Anak doa aku eh. Doa aku. Alha. Oh, 5 minit dah Quran no, ni. Oh, 5 dah. Lima dah kelima. Mati. Lima badai 2 pagi. Tak apa. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nombor 3 pula tu dah. Assalamualaikum ya makum salam. Assalamualaikum ya mak. Itu tu cantik kau ni. Kau suka pakai ren. Kau tu kon amin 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 insyaallah. Assalamualaikum. Kau tu lah ka. Ne puluh pak mai tan leu. Ne puluh pak mai tan leu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surah. Surah Izzah. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا ولا
فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Naum ho nyato ho. Alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraysh ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Jaga sikit. Aqa tu ya cepat. Aqa. Kalau aqa ya cepat dah. Pokoklah. Aqa'amahum. Buat teh ya duduk dekat ain. Ata'amahum. Yang ada idgham ni. Ata'a. Jaga mula. Kali lagi. Apa kali lagi? Allazi ata'amahum min ju'. Nadi lagi? Ha, boleh lah. Habis masa dah. Tak suk gitu. Wa amanahum. Ha. Wa amanahum min khawf. Boleh lah, biasa. Habis lah asa. Ya. Lihat lagi. Ada dah ha. Eh? Boleh dah. Ah, 5 minit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jom nak baca. Nombor seterusnya 3338 ya. Kokolah ikbar bekna ikbar bukan ikbar nak akbar. Akbar ya bagi kokolah ni ya bagi nama saja. Kubra sugra bagi nama saja. Akbar pun bagi nama saja. Biasanya akbar orang Melayu kita tak di huruf sadu. Haqqa ha tu huruf sadu akbar. Orang Arab ya tak di huruf hak tebal huruf ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Mutaffifin ayat 14. Ya, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ayat 14 surah Mutaffifin. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل ران على قلوبهم. Ngana? Kalabal wadu putu ya, tak ada wadu yang panggil wadu lama dak. Kalabal rona ala qulubihim. Nak nyatol leh. Kalabal
ظن على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم. Tebal sikit eh. Halo, dua tebal jamak nak pegang. Alal araiki yanzurun. Zu tebal. Wujuhihim nadratan tebal. Nadratan na'im. Alal ara mula. Nadratan. Ha, tebal. Alal ara mula. Baik, lagi satu lagi. Latah apa? Alal araiki yanzurun. تعرف في وجوههم نظرة النعيم. Okay, tebal. نظرة. Berkali lagi. Tebal. Nak urudak tu. نظرة. وجوههم نظرة النعيم. Okay, تبقى. يسحون من Khitamuhu miskun wa fi kun wa fi kun wa fi. Ah, gitu. Mula. Khitamuhu وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عين يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين ma amanu yadhhakun. Ha, nipis ya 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 iklambung lidah ya hakun. Huruf dak nah, semua huruf dak dah lah, lajau tebah. Mana ni 5 minit dah ni tak habis juga ni, panjang lagi nampak ni. Eh? Ya, innal ladzi. Ha, innal tinggal situ. Ya. Ya, mak. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. 28 dengan 1. Minta ayah mak ajar cara buat mulut kalimah ini. Apa? Qay tu khawi. Nanti ayah mak uraya kena reti asah. Tanwin temu dengan waw baris atas. Terima kasih. Apa tu? Ayat-ayat apa tu? Qaybatin tukhawif apa? Takhawufin. Takhawufin. Ya, temung dengan waw. Ya, kena nak ayat asah ni. Nak urai, ya tak sudah. So, boleh kelimah ni ya. Ya, asah dia. Kita kena reti asah huruf waw dan asah baris dom. Kena reti asah huruf ya dan kena baris bawah, kena retilah ketiga tu. Mudah ya kalau kita reti asas itu nanti insya-Allah. Dia panjang sikit nak urai tu dah. Ah, dia panjang sikit nanti kalau habis orang baca yang mana pakai papel tu baik.
Nak urai. Nanti dia panjang nak urai situ dah. Ini klik kau asah, klik kau humi. Ayah juga tu. Nak jelaskan, dia panjang nak urai mudah-mudah tu. Masalah idgham. Masalah idgham, masalah ya mati, wa mati kena tiga perkara. Kalau masalah baris kita kena tiga. Masalah huruf kita kena dua. Lepas tu masalah tanwin pula. Ha, tanwin pun seperti juga nak kena huruf dan baris. Huruf dan baris. Ya huruf-huruf ni ya ada jadi sangat huruf waw dengan huruf ya. Huruf waw dengan huruf ya tu dah. Insya-Allah tidak masa panjang sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Qadr. Al-Qadr. Silakan. Qadr. Qadr. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الذي صراط الذين أنعم لا الذين أيكوا يكاد يكوبان لو هذه يا بمولا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر Qadr, wakro. Qadr, patut ro. Qadr. Kure bunyi. Ya. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ro bunyi tak? Wak tak ro? Masa pun. Kalau qad, tu tak ro langsung. Kalau qadr, ha dia bunyi ro sikit. Qadr. Ha tu. Qadr. Yang ni qadr. Qadr tak say qadr. Ra mati punya nak ar. Ya tak punya ar. Kalau punya ar tu qadr. Ar tak say. Nak ar qadr. Ha gitu. Qadr tu ya. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kurang sikit ra ya. Dia punya ruk. Wi kurang sikit. Wi kurang ruk sikit. Ha. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ ها itu tak ada dah syahr syah patr ha dia tak ada kekalah dia bunyi saja syahr Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ini bunyi ro nah. Syahr. Syahr. Syahr dah tapi tak tu. Kerana wadah tak tu baik suara. Syahr. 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 Ya ro ni jangan berat sangat, jangan ringan sangat. Dia berat punya syahr. Ah ya lekat dia. Ya bidah bit dia. Kalau ringan dah syahr. Syahr ya tak ada. Syahr sikit. Tengah hai. Mula kali lagi ha. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ha, ada.
Ayah mak tak bunyi, tak tahulah telefonnya tak bunyi. Tak masuk telefon. Tak jadi. Tak lidah tak jadi, bukan telefon tak jadi tak leh. Tak jadi, tak jadi. Tak jadi di lidah. Apa kita belajar sesah? Syah r ada. Syah ruha syah r. Cuba buat roh, buat roh saja. R. Ha, syah ruha ha, syahr, syahr. Ha, ingat yang ingat yang lajak jadi syahr. Ha, tu syahr, tu tak sih. Syahr, syahr. Ha, tu buat situ. Ha, tu suara tu ya. Syahr. Kena latih lidah wi biasa. Ya, kali ni. Mula semua. Ha, tak apa, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf shahr. Ni dah ya. Ya jadi gitu. Jadi tik dak tik lebih tik kurang tik ya tak orang panggil tak tegak lagi. Apalah kau kolat tik. Ya tak kejak dah. Tak kejak ha. Tak naik tak nenom. Nazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Ha ni tak apa. Tapi yang bunyi rul amr. Amr ya. Tak sega amr amr ada ha gitu tu molek dah yang itu bit r tu kekalah amr sikit-sikit amr ha. ya Tak ada salamun hiya hatta madla'il fajr ha ni comel ni molek fajr comel ni molek kali kalau aku ke ya apa tu yang kau pandai. Masih. Tak pernah lagi hadir banyak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mai an la nung mai an la miturak husipsi mai an nung mai an. Apa lagi 38 mai an. 38 mai an dah. Apa 92 nah. Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalam nalaina laikum walam wa nalaikum salamun salamau apa tahu tu gam apa tu nak apa tu assalamualaikum ya mak dan pelajar al-Quran semua insyaallah soalan tu panjang sikit nak jawab tu yang mak nak ambil masa luas sikit ya panjang sikit nak pakai papel nak jawab tu asah ya balik dengan asah ya bukan jawab pas sudah dah ya kena hurai panjang ha kalau wakah di huruf baris atas atau depan baca lagu mana? Ya boleh baris atas satu wajah sukun menjarat. Baris bawah dua wajah sukun menjarat ataupun rum. Baris depan tiga wajah sukun menjarat batu rum batu ismam. Tu lagu mana sukun menjarat? Lagu mana rum? Lagu mana ismam? Nurai pula situ lah. Sukun mujarad mana mati biasa tak lebat huruf mati muka neblah surah asah kaedah badadiyah tu mati ya bagi wapo suruh satu sukun mujarad belaka tu kokoloh pun sukun mujarad sukun mujarad semua lepas tu kalau ismam apa rum ya bunyi suluh baris ada hak baris bawah ada hak baris lapeh ismam nah apa rum kalau ismam ya ada hak baris apa saja iaitu buat isyarat mulut memucung suara tak ada bunyi. Tu nah tu hak baris apa tiga wajah, baris bawah dua wajah, baris atas satu wajah. Baris atas ya ada sukun jarak saja. Baris bawah sukun jarak seterum, baris apa sukun jarak rum patu ismam ada tiga wajah. Waalaikumsalam tullahi taala wabarakatuh. Surah Inna anzalna qadar surah qadar. Qadar. Ayah surah ni. silakan. Dengar saya. Ya, dengar.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين kali lagi bunyi pelik ni alhamdulillah kali lagi الحمد لله رب العالمين yang dengung eh betul alhamdulillah yang dengung gi selalu alhamdulillah ah gitu alhamdulillah رب العالمين dia lambat daripada dia alhamdulillah yang alhamdulillah gi lalu Alhamdulillah ham tepuh sikit gi. Mula. Alhamdulillahirabbil alamin. Ha, yang ajar wila amat ni ya lekat lamat lamat sokmu. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Yang namanya qadar. Yang ini qadar ko apa? Bunyinya qadar. Qadar. Mula kali lagi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qadr. Ya. Yang ini laju. Qadr. Tak silah. Qadr. Yang ini gendah sikit. Apa panggil? Yang ini nak tinggi. Qadr. Qadr. Orang panggil huruf da tu. Ya do syiddah. Qadr. Qadr. Kalau qadr. Qadr tu da tak ada syiddah. Da tu kita kekemah da. Qadr. Patul. Qadr. Ha tu ya tak naik. Qadr. Kalau bunyi qadr tu da tu yang ni. Da tu rokhawah ya di. Da tu kena syiddah tu kekemah. Qadr. Patul. Qadr. Ha tu. Mulah. Okay. Mulah. Inna umbalam. Lailatul Qadr. Ha, Qadr. Ah, tu dia bunyi kena. Dia tak beri suaralah. Sebab da tu syiddah. Ha. Tu. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Kan ada? Syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Ya rrrr, panjir tu, rrrr do'ah tu. Yang ini rrrr do'ah lah. Bi'iz, yang ini kakalah. Bi'izni rabbihim min kulli amr. Amr, roh sikit ya. Yang ini amr. Itu jadi panjir, roh. Soal roh ni tak panjir. Amr sikit ya. Amr. Ha, pandak. Yang ini amr. Nanti juga alik. Lajak panjir. Beri, jadi beri. Fiha. Fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Ana tepik penuh pula. Amr. Yang ini amr. Itu tepik kalau roh pakai dikukul lah. Yang ini gede banyak. Amr. Amr.
Jangan merek, merek tu tak sih, merek, merek tu tak sih. Mer, mer. Mer. Amr. Kulli amr, kulli amr. Mana bunyi? Cuba buat ar. Ar. Ha, yang ini ar, ar. Tak ada. No, ar, ar. Ha, tekan sikit, we, we, kemas sikit. Yang ini lajak. Ar. Ha, tu yang ini lajak. Ar, ar. Tekan sikit. Ar. Ha, tu, pandok sikit. Ar, ar. Ar. Ha. Ar. Min kulli amr. Ha. Min, min kulli amr. Kulli amr. Ar. Amr. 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 Yang amr. R tu tak sih, nah. Hmm, surah ni payah juga ni. Hmm. Salam. Eh? Salam. Salamun ya hatta matla'il fajr. Ha, ni molek fajr. Ha, ni molek fajr. Ha, cepat sikitlah. Kalau lama ya bunyi fajr. Ha, tak selesai. Fajr. Cepat. Fajr. Fajr. Hmm. Halo, kau ni kena baca semula nah. Ya. Lagu mana? Wak kita wak jadi ar pandak-pandak. Ar yang ar. Ha, tu tak si panjang. Ataupun ar. Ha, sebab tu gede banyak. Ha? Ha, lepas tu kita sambung dengan huruf mati tu lah. Qadr. Ha, pandak-pandak. Yang qadr. Tu panjang. Ataupun qadr. Ha, tu banyak dah. Oh. Qadr. Cepat pandak-pandak. Qadr. Ha, qadr. Syahr. Ha, tu. Amr. Fajr. Ha, tu. Yang fajr. Ha, fajr. Ataupun fajr. Ha, tu. Tu yang ingin lajak. Fajr. Tu gede banyak lajak. Ya lidah nak lajar di tengah eh. Jangan tekan sangat, jangan lepas wiknya sangat. Hmm, nanti semula eh. Ya ya ya. Ha ya. Ya. Sama-sama. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah gapa? Siapa lagi satu tak baca eh? 5975. 5975 yang makna hurai tu sikit. 5975. Dah tak tu 59 dulu 75. Takhawufin surah Baqarah ayat 3 nah. Ayat 3 tu apa? Taibat. Taibatin takhawufin. Tengok. Ada kita apa tu 59 nombor 59 dan 75. Nombor 59 dan 75. Dua orang lagi, dua orang lagi deh. Kita kena latih lidah banyak deh. Baca Quran ni kena latih lidah banyak. Yang latih mata, latih mata tak apalah, latih mata lah tinggilah deh, tapi lidah tu penting. Yang nak pelacak dengan mata, lidah tu kita tak lacak. Pelacak dengan mata banyak ke kita ni ngaji deh, ya budak sampai tua duk pelacak mata, susah sekak deh. Baca mata, baca wilaca, baca banyak wilaca. Lepas tu lepas laca tu ngapa? Hok kena duk mana? Kena yang dikurai sikit eh. Kadang-kadang kekolah tak ada. Kadang-kadang wang huruf tak ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Urang tak apa tu? Tak dengar, dengar tak? Surah ke apa? Tu, mula nak, baru mula hari ni ya. Haa, baru mula hari ni. Surah Nas. Surah Nas dah. Fatihah Nas. Fatihah. Ya, silakan. Saya dah dia sikit. Dah dia sikit. Tagi ubut dah rosak pula. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم dengar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم him yang him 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 bi alaihim walam qad coba sekali lagi siro jana siro kali lagi siro siro alladzina an siro alladzina an amta alaihim Kokolah bunyi dia. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri wasiqin idza waqab. Wa min syarri nafasati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Boleh lagi? Ah, 4 minit ada 1 minit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Dengar lagi. Bim wa tak cepat dah. Abi Lahab wa tab. Dengar lama sikit. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ma awna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa amraatuhu humalata lhaqab. Fi jihiha hablum min matad. Salakallahu azim, barakallahu. Assalamualaikum. Sama-sama. Assalamualaikum ya mak. Assalamualaikum. Bisal ismu ayat surah Al-Hujurat baca. Baca balah mana? Bisal ismu. Habis tu dah. Ada satu lagi. Bisal ismu baca dengan orang okay, panggil tambah pindah baris. Pak kita ni balik panggil pindah baris sebenarnya masalah cukup dua mati bisal ismu asalnya bisal semu asal dia baca ayat bisal semu dia tak ada baris lam tu buh baris tambah bisalismu baca bisalismu ketika wasal kawakah boleh dua alismu dengan lismu orang panggil beripung dua hamzah wasal dalam kalimah ismu. Wipung dua hamzah wasal dalam kalimah al-ismu. Wipung dua kalimah dua huruf hamzah wasal. Iaitu ismu sa dengan al-sa. Lepas tu lam tu lam mati. Lam mati tu maka dia nak baca. Dia kena menghidupkan. Nak baca tak boleh. Mati jumpa dengan si mati. Lam mati jumpa dengan si mati. Ayah mak besar hurai dah ada dekat YouTube yang mak buat. Tak ingat lah.
Fa khawfin dalam surah An-Nahl ayat 47. Insya-Allah lagi. Satu lagi, satu lagi. Ada tak gitu? 59 ada tak tu? 59 1. Kalau tak ada ya mak nak katuk telefon. Nak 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 nak. Nak hurai ni lah. Tak ada tu. Dalam tu 59 surah apa? Takhawfin eh? Takhawfin 1, 3, 2 ke apa tu? Kelatah dah. Soalan baru ni dah. Takhawfin dalam surah An-Nahl ayat 47. Surah An-Nahl ayat 47. Nahl ayat 47. Nahl Isra Al-Kahf Maryam Taha Al-Anbiya Ul-Hajj Al-Mu'minun An-Nur. Mana An-Nahl? Tajuk eh. Nahlul Isra. Nahlul Isra. Ayat apa tu? 47 lah. Ayat 47. Nahlul Isra ayat 47. Tak ada lah, ada tak gitu telefon tu? Tak ada telefon. Takhawfin, takhawfin 47. Takhawfin, takhaw. Kelimah dia waw tu dah. Waw 29. Pak Muk tak lah ni. Ada Pak Muk ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia nak dapat Pak Muk, orang komen dah. Nama apa Pak Muk tu? Oh, dia sesak. Dia sesak pas belakang pada orang. Tengok dah muka, orang tak ada komen gigi maya lu. Orang penuh. Oh, komen dah dua, tak ada 20 milik, 80 milik. Gitu. Ya, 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 ya. Silakan. Boleh ajak ni? Boleh, boleh, boleh. Ya. Silakan. Surah Al-Balad. Silakan. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلك مالا لبدا أهلكت ما يقول أهلك ما للبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما كما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا
مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر صو جاكو وتواصوا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة بيصعوا لكي نه وتواصوا وتواصوا صو ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب المريم تبصر أصحاب أولئك أصحاب أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Ubah kita tiga lah. Ubah? Ya. Bila nak tu? Dia mengklik dah tu. Ya mak lagi mak kuat. Oh, boleh lo ni dah habis eh. Nak buat tak apa, esok. Esok je klik kau ni. Tak apa-apa nak buat esok. Bagi-bagi dah. Esok? Ya. Ya, insyaAllah. Ya. Terima kasih. Sama-sama. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nombor 89 lah. Satu lagi. Nombor 89 tu. Tinggal lah. Tak Pak Muk. Ya, Pak Muk. Ya, lepas pada yang Pak Muk. Tinggal lah. Ada tak 89 satu lagi? 89 ya maknanya jawab soalan ni. Orang soalan sikit. Ada tak 89 tu? 89. Jangan hurai Tuhan ni ni. Ada tak 89 tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Hajru. Baru ni tak lepas ya mak. Baru ni tak lepas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا Kena kai, suruh tak ada. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ada ra dak? Wa ma. Ayah mak tak bunyi ra, bunyi qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lagi. Ra bunyi qadr, qadr. Qadr, qadr, qadr. Wei wa ujung sikit, ujung ro sikit. Qadr. Ha wa itu sikit. Qadr. Ha tu. Qadr. Ha wei bunyi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر روحه روحاني شح روحه روحا Oh, syahr. Ngeluh sikit. Syahr. Syahr. Lailatul Qadri khairum min alf syahr. Tanazzalul malaikatu wal ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Fiha ngeluh sikit. Fiha bi ngeluh sikit. Fiha bi ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Ingatlah yang ini tinggal roh. Ada? Boleh dah. Kak ni dia. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telah berkata. Takhawufin. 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 Masalah dia huruf waw dah. Tempat dia di masalahnya huruf waw. Huruf waw ni waw sa'du lah. Sini ni waw sa'du ni. Waw sa'du lah. Waw sa'du. Waw sa'du ia tak sama dengan waw mati. Waw sa'du ni nampak ia nak sama. Tapi suara lain-lain lah. Sama-sama muncul mulut. Kalau waw mati, ia muncul mulut. Suara bunyi dalih. Kalau waw hidup, ia wak mulut. Suara bunyi dibi mulut. Wah. Wu. Wi. Takhawu. Takhawufin. Lepas takhawu. Khaw. Lepas tu, khaw tu tak muncul mulut. Takhaw. Takhawu. Lepas tu, wak waw hidup. Mulut muncul. Jadi dua waw ni, waw mati dengan waw sa'du ni, mulut ia sama lah. Mulut ia sama. Kita panggil lah mulut mucung sama. Rupa dia tu sama. Sebenarnya waw hidup ni mulut dia sepik. Faham? Waw mati mulut dia mucung. Tak serupa kan mulut sepik dengan mulut mucung. Suara waw mati ia bunyi uuuh. Suara waw hidup sepik. Nak sepik uuuh. Sepengah bah lah. Bah. Wah, tu. Kalau wah hidup, wah mati. Nak mucur mulut. Murak nak mucur mulut. Wah mati, murak nak mucur mulut. Wah hidup, murak nak sepik mulut. Orang panggil tempat dia naknya sepik mulut kerana nak buat suara duit tubik di bibir mulut. Nak ke suara hak bunyi di bibir mulut. Tu. Takhaw. Lepas tu, bagi tak pay pula. Satu lagi. Hak masalah bagi tak pay. Wah. Wi wu tengok ayah mak wak mulut nah wa rata wa sepit mulut lepas tu buka wa wau bawah wi sepit mulut bukan mucung sepit wi wa rata pe lepas tu baru mucung wu tu baru mucung sepit mulut lepas tu mucung wu wa wi wu. Sini kelimah takhawu. Takhawu. Itu yang wak orang panggil. Wak waw wa mati. Wak waw hidup dulu. Takhawu. Itu takhawu. Itu masalah suara tu tak serupa cerak kalau dengan waw mati. Kalau waw mati ni, ia bunyi uuuh. Ia tak sama dengan kelimah takhawu. Kalau ayah mak tulis satu lagi. Misalnya takhawu. Ni kalau waw mati ia bunyi lagu ni. Takhawufin. Ia bunyi lagu mana? Kalau waw mati ia bunyi waw mati ia bunyi beri. Takhawufin. Kalau waw hidup ia bunyi pandok serta tak beri bunyi di bibir mulut. Takhawu. Takhawu. Wu tu kerana bagi tak peh. Kerana bagi tak peh dah. Tu bagi tak apa ni masalah mucur mulut duk di bagi tak apa. Pas diri waw pun dia nak mucur mulut juga. Dia panggil sepik mulut. Takhawufin. Dua duk dia.
Mucum mulut sama mucum mulut wa tu. Ya mak benarnya tak same mucum mulut wa hidup ni, wa sadu ni. Ya mak nak sepit mulut. Tapi tak apalah, istilah Arab yang panggil mucum mulut juga. Mucum mulut juga dia panggil. Akhou. Ha, tapi nak pandok. Yang ni panjir takhou. Tak say. Kalau bunyi panjir takhou fin. Itu ha, bunyi dalam rungga. Takhou fin. Itu bunyi dalam rungga. Tak kena. Lima ni yang nak bunyi takhou fin. Takhou. Takhou. Ha, nak takhou. Tak ada. Takhou. Takhou. Ha, ya bunyi pandok lah. Ya tak serupa kelimah takhou. Ya tak serupa wa amanahum min khauf. Tu mucur mulut tapi suara bukan bunyi di bibir mulut. Suara bunyi dalam uf. Oh ni ha, bunyi pandak di bibir mulut. Takhou. Takhou. Ha gitu. Ha. Jelas tak tu? Tak jelas tanya mula lah. Kalau ya kadang-kadang nak we pehel tu bekah dia penting juga bekah tu. Gapo? Kita kena kena baris. Kita kena kena sah ke apa tu? Sah huruf waw. Waw tu ada dua. Bagi jamak waw ada dua nah. Jamak ngaji waw ada dua. Waw ada dua nah. Waw ada dua bagi jamak waw ada dua. Lepas tu nak urat habis salismu. Habis salismu. Bisa. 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 Mana ni? Bisal, bisal ya alih le sini. Alih le nah. Alih lam ni dijumpok dengan agak kelimah ismu ni ya hamzah wasadah. Kelimah ismu ni ya hamzah wasadah ni. Ni ni. Kelimah ni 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 huruf ni ni. Lepas tu masuk alih lam hamzah wasah pula. Jadi dua kali hamzah wasah. Lepas lam ni lam mati. Sing ni sing mati. Lepas nak baca gana mati temu mati. Hamzah wasah ni tak baca dah lah. Buat tu baik. Kerana ya hamzah wasah dia tak baca ketika wasah. Hamzah wasah ni pun tak baca juga. Bisal. Bisal semu. Jadi gitu. Ada tu? Bisal semu. Tak boleh baca. Bisal ada. Lam mati, sing mati. Bisal semu. Sals, sals semu. Tak boleh. Ya kena tambah baris. Bisalismu. Ha, kita tengok rupa tu supaya dia pindah baris. Bukan pindah baris, tambah baris. Ha, sebab apa? Sebab dia jumpa dua mati. Lam mati jumpa dengan sing mati. Kalau kita tengok rupa ni dah, supaya dengan dia pindah baris. Kelimah ismu. Kelima ismu, baris ismu, kesok dia di lismu. Dok, dok, dok. Ya, ya, ya is ni, ya tak baca mula lagi. Sebab yang wasai tak ada baris mula lagi. Pia wasai. Lepas tu, hak temungnya, temung lamati. Lamati temung asing mati tu, dia tak boleh baca. Lamati temung asing mati tu, dia tak boleh baca situ. Nah. Jadi, biksal, apa? Bisal semu. Jadi tak ada lah. Tak ada, tak ada. Hamzah wasal pun tak ada. Jadi lam ni buh baris. Sebab jumpa dua mati. Tu dah. Siapa dah soalan tanya lagi. Setah dalam surah kahfi bolehkah kita baca cara wakah? Boleh. Ya kerana tempat wakah. Setah ni ya tak ada wajah wakah. Ya ada wajah wasalnya. Bah, kalau kita baca wakah jadi setah tak ada. Saktah ni untuk baca wasah. Untuk baca wasah. Kalau kita baca wasah, mesti kena ada saktah. Kalau kita baca wakah, tak ada saktah. Cuma tempat wakah, boleh wakah. Ya dua boleh wakah. Yang wajah, surah kahfi dengan yasin markadina. Kalau balron dengan wakilaman rok tu tak boleh wakah tu, mesti kena baca wasah. Jadi mesti kena baca saktah kat situ. Tak ada tu? Tak ayah lewat satu. Lepas tu apa tu? Enam pula MZ enam pula tahu aku pantando dan prok rama do and change Islam masa apa tahu tu? Salam ya mak, salam ya mak. Masa apa tu? I'm sorry, I'm don't understand in language Urdu and language apa tu? Language Spanish, language French,
and not understand. Sorry, I'm sorry very much. I'm sorry very much. I'm speaking in Thailand only and Malayu and Arab Galilean and a little of English. Sikit-sikit ya. Yeah. Little as Galis, a few of English dan a little Galilean of Marabiyah, lepas tu Melayu, Melayu Tani, Melayu Tengah, lepas tu Thailand. Boleh tu nah. Sikit ya. Thailand kat Melayu. Nah, Thailand dengan Melayu. Arab Galilean. Faham tak tu? Tak faham tanya lagi. Tak ada soalan yang mana utis kat tu dah. Tak soalan apa lagi tu? Tak apa hal atas tadi tayyibat. Tayyibat seperti juga ayyuhal sepuh hurai dah mangan eh. Tayyibat. Tak tengok mangan tengok kedok. Tayyibat ayyuhal tu sama ya. Tayyi ni ya tak kising. Kalau yi tu tak apa lah ya kising. Kalau ayyu tu yang mucung. Ayyu. Tayyi. Masalah ya tayyi tu ya sadu. Ay tu ya sadu. Ya sadu ni ialah ya hidup. Kita nak bagi dua lah. Nak bagi dua. Ya sadu kita kena bagi dua. Ya sadu. Masalah ya sadu kita kena bagi dua lah. Ya sadu kita kena bagi dua. Okey, boleh dah. Awal-awal asal ni. Yang mak utis kat ni dah. Minta maaf banyak-banyak. Apa yang baik daripada Allah Ta'ala. Apa yang salah silap daripada yang mak sendiri. Agar ampun dan maaf. Allahumma inna na'udzubika minal barasi. Wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam. Wa na'udzubika limatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wa min syayatina ayahdurun. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.